pada zahirnya nas dan yakinilah mustahilnya makna zahir nas Al-Quran tersebut. Ini menurut pendapat para ulama salaf, yaitu ulama yang hidup pada masa sahabat, tabi'in dan tabi'in, yakni sebelum tahun 500 Hijrah. Nah, cukup di situ. Kemudian kata musannif penjelasan. Okey, kita masuk kepada perbincangan pada topik kitab kita berkaitan dengan asma' dan sifat Allah SWT. Langsung tidak langsung kita sudah pun membincangkannya. Okey. Kita sudah pun membincangkan tentang asma' dan sifat secara secara umum, di mana asma' dan sifat Allah Subhanahu wa taala ini menjadi penunjuk kepada kita dalam mengenali zat Allah Subhanahu wa taala. Dalam mengenali zat Allah, dalam mengenali Tuhan kita. Ya kan? Kadang kita sebut zat, nah itu bagi ahli ilmu. Bagi orang awam disebut Tuhan. Ya kan? Nah, mana orang tahu menyebut zat, mana orang tahu menyebut itu, menyebut ini. Itu orang awam. Nah, mereka menyebut Tuhan. Nah, bagi mengenali Tuhan atau bagi mengenali zat, maka di sana kita ada yang datang daripada Al-Quran, yang datang daripada hadis. Baginda Nabi SAW yang datang daripada sumber yang menjadi petunjuk kepada kita adalah asma' dan sifat. Nah, itu kita sudah pun detail ya. Sifat, asma' menunjukkan zat Allah SWT ataupun orang awam sebut Tuhan. Orang awam sebut Tuhan, ya, atau orang alim, orang yang faham menyebut zat Allah Subhanahu wa taala. Okey. Nah, ini kita maklum. Sifat dengan asma menunjukkan Tuhan atau menunjukkan zat, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Okey. Nah, itu belajar, semua orang belajar. Semua orang belajar dah tu. Yang baru-baru pun sikit sebanyak dah dengar yang itu. Jadi kita mengenali Tuhan melalui zat, melalui sifat dan asma. Ataupun kita mengenali zat Tuhan melalui sifat dan asma. Ataupun kita mengenali zat Allah melalui sifat dan asma. Kenapa begitu? Kerana Allah Subhanahu wa taala itu bersifat laisa kamitslihi syai', bersifat tidak seumpama dengan makhluk. Nah, ini termasuk tidak dapat dilihat secara mata kasar, ya kan? Ada pendapat juga mengatakan mata kasar pun dapat melihatnya. Mata kasar pun dapat melihatnya. Tetapi yang dimaksudkan melihatnya itu adalah melihat kesempurnaannya, melihat keagungannya, ya, melihat keagungannya, melihat apa kita sebut jalal, jamal dan kamal. Nah, ini untuk orang-orang yang ahli, orang-orang khusus. Mereka dapat melihat dengan mata kasar mereka jamal, jalal, jamal dan kamal Allah Subhanahu wa taala. Nah, bagi orang kebanyakan yang kita sebut awam, nah, mereka melihat Allah SWT itu dengan akal, dengan mata akal ataupun dengan mata hati, itu yang disebutkan. Okey. Jadi kerana itulah dikatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala itu menyalahi segala makhluk dan sebagainya. Okey, jadi apakah yang menunjukkan Allah Subhanahu wa taala itu berdasarkan kepada sumber utama kita Quran dengan sunnah Nabi SAW. Nah, yang menunjukkan itu adalah asma dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Nah, kerana itulah para ulama kita ahli sunnah wal jamaah sepakat, ya, misalnya Imam Abu Hasan Asy'ari, Imam Abu Mansur Maturidi, mereka mentakhrijkan daripada Al-Quran, mentakhrijkan daripada hadis, mengeluarkan daripada Al-Quran, mengeluarkan daripada hadis,
kaedah ataupun cara ataupun metod untuk mengenali Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah, Abu Hasan Asy'ari mengeluarkan metod secara umumnya disebut sifat 20. Itulah kita pun belajar sifat 20 wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadis, qiyamu bin nafsi wa dan sababi. Wajibnya, mustahilnya, harusnya, gitu kan? Nah, kita belajar. Demikian juga Imam Abu Mansur Maturidi rahimahullah ta'ala. Sehingga umumnya itu disebut sebagai sifat 20. Itulah metodnya. Jadi metode itu bukan datang daripada ciptaan asing luar, bukan. Ia adalah bersumberkan Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Nah, itu fakta yang sangat jelas. Okey. Jadi musannif langsung tidak langsung mau menyatakan itu kepada kita, yang pada hakikatnya kita menyatakannya sudah berkali-kali. Okey. Nah, katanya Syekh Ibrahim Laqani meneruskan pembahasan tentang asma, yakni nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Beliau berkata, nah itu perkataannya, dan menurut kami, ini perkataan Syekh Ibrahim Laqani, salah seorang ulama Ahlussunnah wal Jamaah mutaakhirin, ya, yang ditabalkan sebagai mujtahid, ulama mujtahid artinya ulama yang berhak untuk berijtihad dan boleh diikut ijtihadnya. Ulama yang berhak untuk berijtihad dan boleh diikut ijtihadnya. Nah, itu disebut secara ringkas makna mujtahid. Bukan banyak, bukan semua orang, bukan semua ulama boleh menjadi mujtahid. Jadi ada sifat-sifat khususnya, ya, yang melayakkan mereka digelarkan ataupun dibai'ahkan sebagai mujtahid. Itu. Okey. Jadi salah seorangnya adalah Syekh Ibrahim Laqani. Mudah-mudahan Allah merahmatinya. Ya, sisi lain mereka adalah orang-orang yang mempertahankan dan menjaga akidah umat supaya tidak terlibat dengan syubha, tidak terlibat dengan sesat, tidak terlibat dengan syubha dan sebagainya. Ya, nah mereka. Jadi mudah-mudahan Allah merahmati mereka. Sampai-sampai kita di sini berkesempatan untuk mengkaji pandangan-pandangan mereka. Okey. Jadi beliau adalah Syekh Ibrahim Laqani. Dia meneruskan pembahasan melalui teks asalnya adalah apa namanya? Jauharah Tauhid. Itu teks asalnya, ya. Kemudian Syekh Saleh Darat ini dia mensyarahkan Jauharah Tauhid dengan penuh adab. Ketika dia mensyarahkan Jauharah Tauhid, dia pun menyebut Syekh Ibrahim Laqani, yang membawa maksud beliau merujuk kepada perkataan Syekh Ibrahim Laqani. Faham kan? Nah, itu adab. Okey. Katanya Syekh Ibrahim Laqani meneruskan perbincangan dasar-dasar akidah Ahlussunnah ini, ya, tentang asma, nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah, tentang asma, nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Beliau berkata, itu perkataannya, dan menurut kami, katanya, dan menurut kami. Siapa kami itu? Ahlussunnah, para ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, sebab itu kita selalu menyebutnya majority ataupun sepakat. Nah, itu istilah untuk menggambarkan kelompok Ahlussunnah wal Jamaah. Ya, ini tidak bersifat individu. Ada ulama yang mereka bersifat individu. Ya, mereka tidak sepakat. Nah, itu Ibnu Taimiyah sebagai contoh. Ya. Ibnu Taimiyah dalam akidahnya tidak sepakat. Para ulama tidak sepakat. Jadi dengan sendirinya
akidah itu tidak boleh dikembangkan kepada orang lain, hanya pada sisi Ibn Taymiyah saja. Faham kah? Dan nanti kalau kamu orang berminat dengan akidah Ibn Taymiyah, metod ataupun kaedah akidah Ibn Taymiyah, nah kau boleh baca, kau boleh belajar, tapi kau tidak boleh kembangkan. Kenapa? Karena tidak disepakati. Ya, faham kan? Dan mana tahu kau nanti berminat dengan Ibn Taymiyah? Boleh jadi kan? Berminat dengan Ibn Taymiyah, kau pun cuba-cuba mau kembangkan. Nah, itu tidak dibenarkan. Kenapa tidak dibenarkan? Kerana tidak disepakati. Nah, apa saja yang tidak disepakati, maka tidak boleh disebarkan. Nah, begitulah dalam disiplin ilmu. Ya, dalam disiplin ilmu yang menyebabkan ilmu itu nanti terpelihara, terjaga. Okey. Jadi katanya, dan menurut kami, Ahlussunnah wal Jamaah, ya, boleh dhabitkan di atas, ya, para ulama Ahlussunnah wal Jamaah, dhabit itu. Ini bermaksud Syekh Ibrahim Laqani menuturkan ulama-ulama sebelumnya, kesepakatan para ulama sebelumnya sehingga sampai kepada beliau. Apa kesepakatannya? Nama-nama Allah yang agung. Nama-nama Allah yang agung. Nah, kita pun sebut nama, ya, asma. Nah, ini nama. Asma maknanya nama. Sifat, sifat kita pun panggil sifat juga. Asma, nama. Nama-nama Allah yang agung. Ada 99 nama dalam Al-Quran. Campur satu, menjadikannya 100. Ya kan? 99 nama yang agung. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar. Sampai habis. 99. Jadi 99 nama itu, 99 nama Allah SWT itu, kemudian disebut dalam satu saja namanya, yaitu Allah. Ya. Faham kan? Nah, jadi sebutan Allah itu mewakili 99 namanya yang lain. Nah, dalam hadis menyebutkan sesiapa yang man hafadha asma'ullahul husna. Jadi perkataan hafadha itu ada yang menterjemah mudahkan dengan menghafal saja. Tapi Walid tidak setuju dengan makna menghafal. Walid setuju dengan makna menjaga. Ya, man hafadha, sesiapa yang menjaga asma'ullahul husna, nama-nama Allah yang indah, yang baik itu, yang indah itu. Apa? Boleh sebut hadisnya. Man hafadha dakhalal jannah, mereka akan dimasukkan ke dalam syurga. Hadis ini seperti macam ringan biasa saja. Tapi kalau kita membahaskan makna hafadha, makna menjaga, nah itu mencakup agama keseluruhan. Faham tak? Sesiapa yang menjaga nama-nama Allah yang indah. Kenapa? Kerana nama-nama Allah yang indah itu juga menggambarkan apa-apa yang datang daripada Allah, diciptakan oleh Allah, ditetapkan oleh Allah dan diberikan kepada kita. Nah, jadi artinya kau menjaga asma Allah, artinya kau menjaga apa-apa saja yang datang daripada Allah SWT, termasuk agama. Ya kan? Begitulah. Masya Allah, tabarakallah. Okey. Begitu juga sifat-sifat zatnya. Begitu juga sifat-sifat zat. Disebut sifat-sifat zatnya. Inilah sifat. Ya. Ini kita punya rotan. Inilah sifat. Tadi asma, ini sifat. Sifat-sifat zat. Asma zat. Ya. Dan sifat-sifatnya, sifat-sifat Allah, sifat-sifat zatnya adalah qadim. Nah, kita sepakat saja. Kita sepakat saja dengan para ulama kita bahawa asma Allah SWT yang 99 dan sifatnya juga yang berapa kita bincangkan itu, sama ada kita menyebutnya 20
atau kita menyebutnya 13, ataupun kita menyebutnya 6 salbiah, nah semua itu qadim. Ya. Semua itu qadim. Apa arti qadim? Qadim artinya tidak ada permulaan, tidak ada kesudahan. Itu makna yang paling wajar untuk kita pakai, ya. Siapa? Siapa? Siapa dia? Suruh husky tu pergi sana. Kacau dia. Okey. Qadim. Husky. Dia tak kacau, tapi dia melilau jaga kawasan. Allah Ta'ala hantar mai kat kita kilap seekor kalbun. Nah, kita jangan panggil dia anjing. Nanti terhina dia. Panggil dia kalbun saja. Bagus dia. Babi lalu situ, dia kacau babinya. Boleh tengok saja, babi rupanya. Dia halaunya babi. Sebab anjing-anjing daripada luar sana yang datang, dia halaunya. Okeylah tu. Kita pun mau halau dia macam mana? Halau dia balik. Halau dia balik. Biarlah. Okey. Tadi ya. Asma qadim, sifat pun qadim, seperti mana qadimnya zat. Itu kita terima secara sepakat, ya. Jadi kenapa kita perlu terima secara sepakat? Supaya kita tidak memisahkan zat dengan sifat. Sifat dengan zat, asma dengan zat, zat dengan asma. Ya. Apa maksud kita memisahkan? Pandangan ilmiah kita melihatnya secara terpisah nanti akan mempengaruhi akidah kita pun terpisah juga. Nah, itu adalah satu kesalahan fatal dalam akidah. Ya, jadi hal ini perlu kita hati-hati, perlu kita jaga-jaga. Nah, kalau kita berpandangan terpisah, apa implikasinya? Implikasi jadi macam orang tidak ada akidah lah. Sekarang ini banyak orang yang macam tidak ada akidah saja. Kan? Nah, itulah implikasinya. Kita akan gagal meletakkan hak Allah sempurna pada haknya, dan kita hak makhluk lemah pada hak kita. Betul kan? Nah, kita akan gagal begitu. Jadi justru dalam akal kita perlu meletakkan seperti mana disebutkan tadi, kan? Maka perlu dibaca dalam satu kesatuan. Ini satu kesatuan. Kalau zat itu qadim, arti sifatnya qadim, arti asma'nya qadim. Begitu. Faham kan? Jadi kita sedang menyebut qadim sekarang, istilahnya. Jadi kata musannif itu adalah apa? Itu adalah jumhur ulama. Itu adalah pandangan jumhur ulama ahli sunnah wal jamaah. Jadi kalau kita berpegang dengan ahli sunnah, jadi berpegang betul-betul. Jangan nanti kita jadi macam Wahabi. Dia pun mendakwakan ahli sunnah wal jamaah, padahal pegangannya menyalahi ahli sunnah wal jamaah yang datang daripada kurun-kurun ataupun masa-masa 500 tahun, ya. Sebelum 500 tahun bercanggah. Itu kita akan jelaskan nanti. Okey. Kemudian katanya, menurut kami, ini penjelasannya, menurut kami, siapa kami? Ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi Syekh Ibrahim Laqani, beliau mewakili ulama Ahlussunnah wal Jamaah sebelumnya. Ini adalah bahagian daripada adabnya para ulama Ahlussunnah wal Jamaah, ya. Boleh cakap ini adalah ulama Ahlussunnah wal Jamaah, berbeza dengan mungkin ada keulamakan dalam Wahabi, tetapi berbeza. Ulama Wahabi mereka tidak mementingkan sanad sebelumnya. Sebab itu dalam Ahlussunnah wal Jamaah sangat mementingkan sanad. Kan? Ataupun disebut musalsal, itu adalah satu perkara yang sangat penting dalam ilmu. Kan? Sekaligus menunjukkan bahawa penghormatan kepada ulama sebelumnya di samping menjaga keilmuan itu sendiri. Dan, nah, kita tidak boleh menyalahi yang sebelumnya, sedang yang sebelumnya tidak menyalahi yang sebelumnya.
Yang sebelumnya tidak menyalahi yang sebelumnya. Yang sebelumnya tidak menyalahi yang sebelumnya. Sehingga sampai kepada Nabi SAW. Faham tak? Nah, itu konsep musalsal. Bukan semata-mata kau ambil dari siapa. Bukan semata-mata itu. Tapi jauh lebih besar daripada itu. Penjagaan itu. Nah, demikianlah beradabnya para ulama ahli sunnah wal jamaah. Okey. Jadi katanya menurut kami ulama ahli sunnah wal jamaah, sesungguhnya asma, seperti teks tadi ya, yakni nama-nama Allah yang agung dan sifat-sifat zat Allah, wali tunjuk sudah tadi, adalah qadim dahulu. Qadim. Ini penerimaan kita, ya, dalam penerimaan kita sebagai ahli ilmu yang bernaung di bawah ahli sunnah wal jamaah, perlu menerima bahawa zat Allah itu qadim, maka sifatnya pun qadim, asma'nya pun qadim. Tidak boleh terpisah. Okey. Penjelasan. Nah, ini penjelasannya Syekh Saleh Darat. Ya, apa penjelasannya? Katanya menurut ulama ahli sunnah wal jamaah, seorang mukallaf. Mukallaf artinya orang yang dipertanggungjawabkan dengan syarak, dipertanggungjawabkan dengan syariat Allah. Ada syarat yang menjadikan seseorang itu mukallaf. Nah, apa syaratnya? Apa syarat yang menjadikan seseorang itu mukallaf? Beda. Walid tanya beda lah kerap. Pasal Walid nak bagi beda. Jadi alim. Kok mana pun beda. Aku tak nak kira aku nak mu'alim juga. Beda dengan Liza, dua orang. Jadi bapak ni, dia mahu dua orang ni kita kok mana, kita tak kira. Kok mana pun mu kena alim juga. Pasal wakil baling dua orang tinggal. Tiga, kali dengan Parah. Parah pun kena alim juga. Syarat mukallaf ada berapa? Apa? Itu balik cukup seronok. Anak kalau pandai terang tu seronok lah. Hak nombor satu apa dia? Nombor dua apa dia, Liza? Kahwin? Takkan kahwin tak masuk Liza. Nombor dua apa syarat nombor dua? Syarat mukallaf nombor dua? Berakal. Okey. Syarat mukallaf yang ketiga. Parah dibah. Baligh. Baligh. Dan syarat mukallaf yang keempat. Hajar. Oh, alhamdulillah. Anak kita pandai rompak. Anak kita boleh dah. Alhamdulillah. Orang boleh seronok dah nak buka ni. Tak kira nak kasih 5 pinggan. Seronok. Seronok berasa nak kasih 5 pinggan lagi. Alhamdulillah. Itu syarat-syarat mukallaf. Jadi syarat ni menurut kaedah kita di sunnah jamaah terpakai dalam disiplin akidah, dalam disiplin ibadah, dan dalam disiplin adab. Terpakai semuanya. Faham ya? Nah, terpakai. Dalam disiplin akidah pun terpakai. Artinya bila sampai kepada mukallaf, tanggungjawab akidah itu bermula. Ya. Bila sampai kepada mukallaf, tanggungjawab ibadah itu bermula. Bila sampai kepada mukallaf, tanggungjawab adab itu bermula. Apa yang dimaksudkan dengan tanggungjawab? Yang dimaksudkan dengan tanggungjawab ialah kita perlu melaksanakannya, perlu memahaminya, perlu melaksanakannya, ya, sesuai dengan tuntutan disiplinnya itu. Nah, itu satu sebutan. Ataupun disebut apabila sampai kita mukallaf, maka kita dipertanggungjawabkan dengan agama. Ya, nah, ada dua versi. Ada dua versi tutur para ulama. Nah, boleh tulis saja. Nanti ini membantu kita yang sedang belajar, baru belajar ini. Nah, bila mukallaf ya, bila kita mukallaf, bila kita mukallaf, ada dua perkara, ada dua pandangan
Satu mengatakan kita dipertanggungjawabkan dengan agama. Nah, ini umum. Ini umum ya, dipertanggungjawabkan dengan agama. Yang lain mengatakan apabila kita mukallaf, kita dipertanggungjawabkan dengan sama saja teksnya, kita dipertanggungjawabkan dengan akidah, ibadah dan adab. Okey, maka sebab itu bila kita mukallaf, ya, syarat-syarat kita sebutkan tadi, kita tidak solat, kita berdosa. Kita yang menanggung dosanya sendiri. Ya kan? Nah, kalau kita tidak betul akidah, kita sendiri yang menanggung dosanya. Ketika sebelum mukallaf, nah ketika itu dia tidak dipertanggungjawabkan dengan akidah. Dia tidak dipertanggungjawabkan dengan ibadah, dia tidak dipertanggungjawabkan dengan adab. Kalaupun ada, nah itu berkaitan dengan mengajar saja. Sebab itu nanti apabila kamu ada anak, ajarlah anak kamu. Ya, ajar akidah, ajar ibadah, ajar adab sebelum dia mukallaf. Ketika dia mukallaf, dia cuma perlu melaksanakannya saja. Faham tak apa nama Farah? Nah, anak 20 orang pun tak apa, 30 orang pun tak apa. Tak ada masalah apa, tapi kena ajar anak tu sebelum dia mukallaf. Hadis Nabi mengajar kita addibu auladakum pada usia apa? Pada usia 7 tahun, betul kan? Jadi maksud Nabi SAW, selepas 7 tahun itu dia perlu melaksanakan akidah, ibadah dan adab. Ya. Ketika dia berusia 10 atau 11 mungkin atau 12 mungkin, dia sudah berada di mukallaf, dipertanggungjawabkan. Nah, jadi waktu dia 7 tahun atau lebih awal, ajarkanlah mereka akidah, ajarkanlah mereka ibadah, ajarkanlah mereka adab. Begitu kaedah Islam. Ya kan? Sekarang kita tersasar sudah. Kan? Masa dia umur 7 tahun, kita mengajarnya rasa sayang ye. Twinkle, twinkle, little star. Itu yang kita, betul kan? Kita ajar anak-anak. Itu kesilapan-kesilapan kita. Nah, itulah. Ada satu-satunya tempat yang mengajar anak-anak begitu, mungkin tadika-tadika Islam yang mengajar ini. Betul kan? Masya Allah, tabarakallah. Jadi, sebab itulah Walid cakap dengan kita semua. Faham ini, nanti laksanakan pada anak-anak kita. Ya, kalau kita ada anak, ya ada anak lah. Ajar kepada anak-anak kita. Akidah, ibadah dan adab. Nah, ketika dia mukallaf saja, dia boleh bertanggungjawab. Jika tidak, kita menanggung beban dosa itu lagi. Faham kan? Nah, kau faham bagi betul Syaril. Kau mau menikah sampai 4. Ini Syarilnya gatal saja dia. Mau menikah sampai 4. Okey. Selesai. Jadi katanya seorang mukallaf wajib meyakini. Sebab itu Walid jarang guna istilah percaya. Ya, dari awal Walid mengajarkan tentang iman, tentang akidah khususnya. Kita menggunakan istilah meyakini. Kita gunakan istilah itu ya. Karena iman adalah keyakinan. Islam pun adalah keyakinan. Ihsan pun adalah keyakinan. Okey. Nanti dalam Al-Satul Usul kita belajar macam mana mau sampai kepada yakin. Step-stepnya. Okey. Jadi katanya wajib meyakini. Meyakini itu, yakin itu urusan hati, betul ya? Nah, itu pun kita belajar di dasarnya. Yakin itu meyakini bahawa nama-nama dan sifat-sifat zat Allah, nama-nama asma. Nama-nama itu yang kita sebut sebagai asma. Dan sifat-sifat, nah itu kita sebut sifat juga. Sifat-sifat zat Allah SWT wajib adanya. Ya. Kita perlu meyakini nama dan sifat zat itu wajib adanya. Itu kita yakin dulu.
Itu wajib di situ adalah penetapan pada akal kita. Ya. Wajib di situ artinya wajib kita menetapkan pada akal kita. Jelas ya? Jadi wajib kita tetapkan pada akal kita. Letak di akal kita, letak di akal kita, letak di akal kita. Tetapkan di akal kita. Supaya akal kita tidak apa? Akal kita tidak kelang kabut. Akal kita mampu menanggap. Okey. Wajib adanya dan bersifat qadim. Dan seterusnya kita menetapkan kepada akal kita bahawa asma Allah SWT dan sifat Allah Subhanahu Wa Taala itu qadim. Jadi kita tetapkan dua hal. Satu hal kita menetapkan, berarti kita apa ya? Kita ikat pada akal kita bahawa Allah Subhanahu Wa Taala ada nama-namanya, ada sifat-sifatnya. Itu nombor satu. Nombor dua, nama dan sifat bagi Allah itu qadim, seperti qadimnya Allah ataupun qadimnya zat Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu perlu diikat di akal kita. Nah, itu dipanggil akidah nantinya, tambatan, ikatan, gitu kan? Okey. Maksudnya, kata musannif, maksudnya madlulnya nama. Madlulnya nama. Yang dinamai. Madlulnya nama Allah Subhanahu Wa Taala itu sebagai madlul. Apa maksud madlul? Madlul maksudnya yang menunjukkan. Daripada perkataan dalil, kemudian disebut madlul. Madlul artinya yang menunjukkan. Jadi maksudnya apa? Nama asma Allah SWT itu nama Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah madlulnya kepada zat Allah Subhanahu Wa Taala yang qadim. Maka nama itu qadim jua. Begitu. Ya. Jadi nama itu adalah madlul. Seperti mana sifat? Sifat juga madlul kan? Sifat pun madlul. Tapi sifat tidak disebut madlul secara khusus. Ya, tapi nama itu adalah madlul. Dalil. Dalil sebagai dalil yang menunjukkan zat Allah SWT. Macam inilah. Jangan kita sebutlah. Asma Allah SWT menunjukkan zat Allah SWT. Okey? Faham ya? Kemudian sifat Allah Subhanahu Wa Taala menunjukkan zat Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi kami mengaji zat, bagi kami mengaji zat. Bagi kami mengaji zat. Cik abang ada zat ni. Kami nak mengaji zat, jangan kacau. Lepas mengaji zat kita apa? Sifat menunjukkan zat Allah Subhanahu Wa Taala dan asma pun menunjukkan zat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ketika kita sepakat bahawa zat Allah Subhanahu Wa Taala qadim, maka sifatnya qadim, zatnya pun, asma'nya pun qadim. Begitu. Okey. Madlul tadi, madlul ya. Madlul, jadi asma' itu sebagai madlul, sebagai dalil untuk menunjukkan Allah Subhanahu Wa Taala yang qadim. Begitu. Kemudian katanya, bukan lafaz Allahnya. Bukan lafaz Allahnya. Apa maksud bukan lafaz Allahnya? Artinya kita sebut 99 ini. 99 yang kita sebut ini. Ar-Rahman, Ar-Rahim, dan sebagainya. Nah, itu mewakili asma. Ya. Macam kita sebutkan tadi. Nah, sekarang kita padam di sini supaya kita tidak menyebutnya lagi. Kenapa? Karena Allah itu kita sebut di zat. Kita sebut pada Tuhan, kita sebut pada zat. Betul kan? Jadi asma itu secara khusus 99 kita sebut di sini. Nah, yang ini, asma yang ini menjadi madlul, menjadi penunjuk kepada Tuhan, menjadi penunjuk kepada zat, atau menjadi penunjuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang kita sebut itu.
Boleh faham kan? Jadi musannif langsung tidak langsung menyimpulkan asma itu yang 99. Adapun Allah Subhanahu wa taala itu tidak dihimpunkan sebagai asma, tapi dihimpunkan sebagai zat. Ya. Jadi asma yang 99 itu menunjukkan zat yang bernama Allah, kemudian disebut begitu. Ya. Nah, ini tentang apa? Tentang kita menyusun maklumat dalam pegangan kita. Ya. Nah, tentang itu saja. Okey. Kemudian katanya sifat-sifat zat. Adapun sifat-sifat zat seperti sifat ma'ani yang ada 7 sifat ma'ani ya. Kenapa disebut sifat ma'ani? Nah, itu kerana sifat-sifat yang nantinya nantinya dibandingkan ataupun yalah dibandingkanlah melihat mendengar. Sebab itu Salman Ali baru ini dia buat debat. Salman Ali Wahabi dia buat debat untuk melihat bagaimana pemahaman ahli sunnah, ya, bagaimana pemahaman ahli sunnah berkaitan dengan sifat ma'ani ini, mendengar, melihat, sama dengan basar kan, mendengar, melihat. Kemudian mau dibandingkan dengan bagaimana Wahabi memahami sifat ma'ani ini. Nah, jadi perbezaannya begitu ketara lah. Kita paham begini, ahli sunnah paham begini, Wahabi paham begini. Nah, ya kan? Jadi sampai-sampai pahaman-pahaman itu boleh dikritik. Ada kelumpangan-kelumpangan dari sudut pahaman itu. Begitu. Jelas ya? Okey. Sifat-sifat zat seperti sifat ma'ani yang ada 7 adalah qadim. Walaupun sifat ma'ani itu kalau dilihat seperti ada dengan makhluk pun ada misalnya kan. Makhluk pun ada. Tapi yang Allah itu qadim. Yang makhluk itu baharu. Jadi katanya bukan makdur. Makdur artinya sesuatu yang boleh dibandingkan. Walaupun dia melihat, sifatnya melihat, kita juga melihat. Allah mendengar, kita juga mendengar. Ya, Allah melakukan, Allah berkehendak, kita pun ada juga keinginan misalnya. Nah, bolehkah disamakan dengan Allah? Jawapannya tidak boleh. Nah, jadi tidak boleh itulah disebut sebagai bukan makdurnya, bukan boleh diperbandingkan, dipersamakan. Ya. Jadi selama-lamanya sifat ma'ani itu walaupun bunyinya sama kan, mendengar, melihat, bunyinya sama. Mendengar, melihat, ilmu, hidup dan sebagainya, bunyinya sama. Tapi tetap tidak boleh diperbandingkan atau dipersamakan dengan makhluk. Kenapa? Karena yang Allah itu qadim. Ya, yang Allah itu qadim. Kenapa dia termasuk sifat? Kenapa dengan sifat? Sifat yang menunjukkan zat Allah Subhanahu wa taala. Jika zat Allah Subhanahu wa taala qadim, zat Allah Subhanahu wa taala sudah barang tentu qadim, maka sifat yang menunjukkannya juga qadim. Jadi katanya bukan makdur. Apa bukan makdur? Jangan diperbanding-bandingkan, jangan dipersama-samakan, jangan diperandai-andaikan. Itu maksudnya. Suruh dia duduk senang-senang, pujuk. Suruh dia duduk senang-senang, sekali kita sembang atas tu. Malam Jumaat ni dia berkecau. Malam Sabtu. Okey. Kemudian katanya, ada pula yang berpendapat bahawa yang dihukumi qadim adalah kalamullah. Jadi pendapat lain mengatakan yang dihukumi qadim pada asma' ya, yang dihukumi qadim pada asma' adalah kalamullah azali. Yang itu yang dihukumkan qadim. Yang menunjukkan pada nama-nama. Sebab kalamullah itu dalam Al-Quran. Al-Quran itu adalah kalamullah. Walillahil asma'ul husna. Allah sebut dalam Al-Quran.
Wanda datang dengan Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, Al-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin. Nah, semuanya itu di dalam Al-Quran. Jadi ada pendapat yang mengatakan kalamullah ataupun Al-Quran itu qadim. Ya. Yang terakam di dalamnya asma Allah SWT itu qadim. Okey. Nah, dia pun sebut seperti Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Latifun, itu qadim. Ya, itu dihukumi qadim, bukan lafaznya. Bukan lafaz Ar-Rahman Ar-Rahim itu. Ayat Allah SWT itu. Ya. Jadi dalam ayat itu ada asma Allah SWT. Maka dengan demikian ayat itu yang qadim, bukan nama itu. Ini pendapat yang lemah. Ya. Satu sisi ini pendapat yang dikatakan sebagai pendapat dhaif. Nah, kita ambil tahu saja supaya kita tahu ada pendapat-pendapat lainnya. Jadi tidak wajar untuk kita pegang. Jadi pendapat yang sorehnya apa? Yang kita baca di atas tadi. Asma Allah Subhanahu wa taala, sifat Allah Subhanahu wa taala yang menunjukkan zat semuanya qadim, seperti qadimnya zat. Okey. Nanti implikasinya ada itu. Implikasinya ialah kita tidak melemahkan Allah Subhanahu wa taala pada ketika apapun, pada keadaan apapun. Ya kan? Terkait dengan apapun, kita tidak melemahkan Allah Subhanahu wa taala. Manusia mudah saja melemahkan Allah SWT. Manusia dan jin khususnya. Mudah saja melemahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Sama ada melalui apa? Melalui pemikirannya, melalui perasaannya, maupun melalui tingkah lakunya. Nah, ini membabitkan melalui benda, melalui makhluk, benda, hal dan perkara. Mudah saja. Ya, manusia melemahkan Allah. Seolah-olah Allah SWT itu lemah. Seolah-olah Allah tidak tahu. Seolah-olah Allah tidak pandai. Nah, ini berlaku di mana? Berlaku di perilaku manusia lah. Apabila manusia mengatakan ini tidak sesuai, ini tidak sesuai, hukum ini tidak sesuai. Ketika itu dia sudah melemahkan Allah. Nah, itu contoh. Begitulah dalam hal-hal yang lain. Ya, jadi hati-hati. Kemudian kata musannif Syekh Ibrahim Laqani berkata, Syekh Ibrahim Laqani berkata, apa katanya? Waqtira'an nasmahu tauqifiyyah kaza sifatu fahfazis sam'iyyah, dan dipilih bahawa nama-nama Allah itu tauqifiyyah, begitu juga sifat-sifatnya, maka hafalkanlah yang sam'iyyah. Apa katanya itu? Jumhur ulama Ahlussunnah wal Jamaah, kata musannif, mengatakan bila jumhur ulama Ahlussunnah wal Jamaah mengatakan, berarti itu pendapatnya. Jumhur ulama Ahlussunnah wal Jamaah mengatakan bahawa penetapan nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala berdasarkan keterangan dari Al-Quran, hadis dan ijma' para ulama. Jadi pandangan para ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Ini sebelum daripada kita. Ya kan? Kalau ikut musannifnya berarti sebelum lah. Sebelum dia sampai kepada mujtahid asalnya. Siapa mujtahid asalnya? Mujtahid asalnya Imam Abu Hasan Asy'ari, Imam Abu Mansur Maturidi dalam kaedah ini. Ya, kalau kaedah Al-Quran dengan hadis, mujtahidnya adalah Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal, yang dikenali dengan ahli al-athar. Ya kan? Mereka ini mengutip daripada siapa? Mereka ini mengutip daripada sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Sahabat mengutip dari siapa? Sahabat mengutip daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul? Okey. Jadi sampai-sampai para ulama Ahlussunnah wal Jamaah yang apa kita sebut, yang satu masa ke satu masa. Nah, semuanya satu pendapat saja, ya. Mengatakan, nah itu pandangan dipanggil. Mengatakan berpandangan bahawa penetapan nama-nama dan sifat-sifat Allah berdasarkan keterangan Al-Quran. Jadi, untuk menetapkan nama-nama Allah
dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala mestilah berdasarkan keterangan dari Al-Quran, hadis dan ijma' para ulama. Ini bermaksud tidak boleh kita keluar daripada penetapan Al-Quran, penetapan sunnah dan penetapan ijma' para ulama. Tidak boleh. Dan sekaligus menunjukkan kepada kita bahawa tidak boleh kita mau reka-reka, tambah-tambah dan sebagainya. Tidak boleh. Ya. Mana tahu nanti kita pandai, kita pun mau reka-reka begitu, tambah-tambah begini, begitu. Nah itu tidak boleh sama sekali ya. Sama sekali tidak boleh. Maka katanya, maka janganlah engkau menetapkan nama atau sifat pada Allah tanpa ada dasar dari Al-Quran dan hadis. Nah, justru kita pun janganlah pandai-pandai mau tetapkan baik sifat maupun asma Allah SWT ya, menetapkan nama atau sifat pada Allah Subhanahu wa taala tanpa ada dasar daripada Quran dan hadis. Jangan. Ya kan? Ya. Kita mau tetapkan apa lagi? Para ulama sudah menetapkannya, begitu kan? Para ulama sudah menetapkannya sampai terbangun kaedah, ya, terwujudnya kaedah. Itulah panggil kaedah. Yang kita sebutkan sebagai kaedah, metod, cara. Itulah dia. Jadi kita pakai yang itu sajalah. Apa kaedahnya? Kaedah Asy'ariyah. Apa kaedahnya? Kaedah Maturidi. Apa kaedahnya? Kaedah Quran dan Sunnah yang dipakai oleh Ahlul Athar misalnya. Nah itulah kaedahnya. Kita pun menyatakan bahawa ada berapa kaedah? Ada 3 kaedah kan? 3 kaedah yang jumhur. Ya. Ada 3 kaedah yang jumhur, yang sepakat para ulama, yang diklasifikasikan sebagai ahli sunnah wal jamaah. Itu. Di mana-mana pun keadaannya, satu disebut sebagai kaedah Al-Quran. Satu kaedahnya Quran, Sunnah. Ya, ini dipakai oleh Ahlil Athar. A-T-H-A-R. Athar. Mau baca macam mana? Boleh kan? Kaedah Ahlil Athar. Orang yang menggunakan Quran dengan Sunnah ini disebut sebagai Ahlil Athar ataupun Salaf. Okey. Nah, kaedah yang keduanya Asy'ariyah. Kaedah Asy'ariyah. Kaedah Asy'ariyah. Yang ketiganya Maturidi. Maturidiyah. Nah, 2 kaedah ini kurang lebih sama saja. Ya kan? Mereka inilah yang menamakan Ahlussunnah wal Jamaah. Kaedah Ahlussunnah wal Jamaah dan terdiri daripada para khalaf. Okey, ini dari sudut akidah. Jadi kita ada 1, 2, 3. Okey. Kemudian ada lagi satu kemasukan yang datang dari sini, yang keempat, kita katakan 4, iaitu Hanabilah. Ya. Nah, Hanabilah sama saja. Hanabilah ini. Ya. Hanabilah mereka memakai kaedah Ahlul Athar ataupun kaedah Salaf. Nah, tidak ada lagi. Datang yang kelima itu Ibn Taymiyah. Nah, ulama tidak sepakat sudah. Ya. Yang kelima kaedah Ibn Taymiyah itu tidak disepakati. Faham kah? Yang disepakati, kemudiannya semua ini disebut Ahlussunnah wal Jamaah. Semua ini ya disebut sebagai Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, yang menyalahi daripada semua ini, maka itu bukan Ahlussunnah wal Jamaah. Itu dari sudut akidah. Okey. Allah. Saya, maka janganlah engkau menetapkan nama atau sifat pada Allah tanpa ada dasar dari Al-Quran dan hadis. Jadi ringkasnya, kenapa ditetapkan semua itu sebagai ahli sunnah wal jamaah? Ya. Kenapa ulama-ulama ya mereka menetapkan bahawa semua ini adalah ahli sunnah wal jamaah? Oleh dhabit di sini ya, semua ini ahli sunnah wal jamaah. Kenapa? Padahal yang mengasaskan ahli sunnah wal jamaah itu Asy'ariyah dan Maturidi. Jawapannya sama, ya kan? Yang ni dalil-dalil Al-Quran,
Yang ini dalil-dalil daripada Al-Quran dan hadis itu mereka mengeluarkan menjadi satu kaedah. Itu saja bezanya. Kan? Yang ini mereka berpaksikan kepada Al-Quran saja. Contoh, Qul huwallahu ahad. Nah, sesuai pada ketika itu, Qul huwallahu ahad difahami terus. Nah, pada masa salaf, pada masa khalaf, Qul huwallahu ahad pun masih tidak difahami. Apalagi ayat-ayat mutasyabihat. Nah, ketika itu muncullah dua perkara. Kan? Ketika di sini, era ini, mereka menggunakan kaedah tafwid. Tafwid, dan di era ini kecuali Imam Ahmad Ibn Hanbal, ya, kecuali Imam Ahmad Ibn Hanbal kan dia kecuali Hanabilah, ya, dia bukankah dia mengambil kaedah tafwid ini. Okey. Nah, Abu Hanifah, Asy'ariyah dengan Maturidi menggunakan kaedah takwil. Nah, itulah yang kita bincangkan, yang kita akan bincang di depan. Takwil dengan tafwid. Oh, dipakai ish. Kaedah. Jadi kita akan membincang topik ke depan satu muka surat depan itu sudah 127. Kaedah yang digunakan pakai oleh disiplin-disiplin akidah ini. Jadi golongan pertama ahli asar ini terdiri daripada sahabat sampai tabi'in 300 tahun. Ya, 300 tahun. Nah, 300 tahun kemudian tabi'in. Jadi sahabat sampai tabi'in menggunakan menggunakan pendekatan tafwid. Manakala 300 tahun kemudian mereka menggunakan pendekatan takwil. Jadi yang menunjukkan kaedah takwil disebut sebagai khalaf, yang menunjukkan kaedah tafwid disebut sebagai salaf, ya. Nah, itu. Nah, ini kamu orang mengaji betul-betul dari universiti pun tidak belajar macam itu. Okey, kita habiskan. Kemudian kata musannif, penjelasan, kesimpulannya tidak diperbolehkan menetapkan nama atau sifat bagi Allah kecuali dengan izin syarak, kata musannif. Ini analogi, ya. Kecuali dengan izin syarak. Apa itu izin syarak? Disebutkan dalam Al-Quran dan hadis. Nah, itulah izin syarak. Ya. Apa yang disebutkan dalam Quran, dalam hadis Nabi SAW, itulah izin syarak. Hanya nama dan sifat yang diizin oleh syarak saja. Hanya nama dan sifat yang diizini oleh syarak saja yang boleh ditetapkan pada Allah. Jadi sampai bila-bila pun baik nama, baik sifat yang ditetapkan oleh syarak saja. Nah, yang ditetapkan oleh syarak itu termaktub dalam sumbernya Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Nah, itu saja. Adapun yang tidak ada pada sumbernya seperti Quran, seperti hadis Nabi SAW, maka tidak boleh sama sekali, ya, untuk ditetapkan pada Allah Subhanahu Wa Taala, pada zatnya, ya, pada zatnya khususnya. Okey. Jadi maksudnya apa di sana? Maksudnya telah diputuskan oleh para ulama kita Ahlussunnah wal Jamaah tidak boleh menyifatkan Allah Subhanahu Wa Taala itu dengan sifat makhluk berdasarkan kepada Al-Quran. Maka ketika itu kau jangan cakap Allah Subhanahu Wa Taala ada muka seperti muka kita. Kau jangan cakap. Tidak boleh. Ha, itulah faktanya itu. Faham kan? Karena Al-Quran tidak menetapkan begitu. Kenapa kau menetapkan Tuhan bermuka, Tuhan bertangan, Tuhan berkaki? Nah, dia nanti cakap itu dalil Tuhan mengatakan dia ada tangan. Yadullah fawqa aydihim misalnya. Tangan Allah di atas tangan mereka. Allah menyebutkan tangan. Maka timbullah metod, timbullah perkara selanjutnya. Kau pakai tafwid atau kau pakai takwil. Itu. Kalau kau pakai tafwid, maka itu dibenarkan. Itu adalah kaedahnya para salaf. Apa itu tafwid? Tafwid itu artinya membekukan. Apa maksud membekukan? Mereka tidak menghuraikan. Tidak menghuraikan satu-satu istilah. Itu dipanggil tafwid. Dia bekukan. Contoh, ini kita serah pada Allah. Allah saja yang maha tahu. Nah, kita tidak tahu. Nah, mereka tawakuf, ya.
Mereka membekukan tanpa memperbincangkannya. Ya, bila datang ayat yang bersyubhat wajah Allah, mereka tidak membincangkan. Ini diserahkan kepada Allah. Bila datang ayat Allah bersemayam di atas Allah di atas arsh, wallahu 'alal 'arsy istawa. Mereka tidak membincangkan. Mereka mengatakan itu urusan Allah, Allah saja yang Maha tahu. Ini dipanggil tafwidh, kaedah itu. Nah, sesuailah pada ketika 300 tahun sebelum habis 300 tahun hijrah, sesuailah. Tapi selepas 300 tahun hijrah tidak sesuai lagi. Kenapa? Kerana Mu'tazilah bermaharajalela ketika itu. Mu'tazilah bermaharajalela. Mereka menyesatkan umat. Ya, meletakkan akal lebih tinggi daripada wahyu dan sebagainya. Sampai-sampai mereka menguasai kerajaan. Mereka melakukan maksiat yang bercanggah langsung. Macam-macam. Atas takwilan, atas tafsiran mereka sendiri. Tafsiran hawa nafsu. Nah, kerana itulah para ulama menggunakan kaedah takwil. Ya, 300 tahun kemudian mereka menggunakan istilah takwil, menafsirkan satu persatu yang menjadi kekeliruan umat pada ketika itu. Jadi yang beku itu tadi dicairkan. Ya. Yang beku itu tadi dicairkan. Nah, ketika dicairkan, maka mereka mentakwilkan. Rupanya tangan Allah itu ditakwilkan dengan kuasa Allah. Wajah Allah SWT itu ditakwilkan dengan ilmu Allah dan sebagainya. Faham ya? Nah, ingat ya. Okey. Guna musannif memberikan perkataan seperti sabur sebagai contoh dalam Al-Quran. Ada teks ayatnya ya, boleh tidak ingat. Ya. Innallaha sabburun syakur. Nah, itu ayatnya. Ya. Innallaha sabburun syakur. Jadi perkataan sabur, syakur, halimun, nah itu adalah perkataan-perkataan yang memang di dalam Al-Quran, di kalam Allah SWT. Jadi mau klasifikasi kenapa? Kata musannif, sabur berarti kesabaran Allah Subhanahu wa taala. Sabur kalau diterjemahkan kepada bahasa kita berarti sabar. Ya, berarti sabar. Jadi Allah SWT memiliki sifat sabar juga seperti kita makhluk seolah-olahnya. Jadi maksudnya tidak langsung menimpakan seksa pada orang-orang yang maksiat. Itu takwil. Jadi makna sabur dalam ayat Allah SWT itu tidak boleh dimaknakan sama seperti kita. Kan? Jadi ditakwilkan dengan apa? Ditakwilkan dengan tidak langsung menimpakan seksa. Tidak terus menimpakan seksa pada orang-orang yang maksiat. Itulah makna sabur. Jadi bukan istilahiyahnya. Tapi tafsirannya itu. Ya, kalau istilahnya sabur berarti sabar. Betul. Adapun sabar itu menahan diri daripada melakukan sesuatu itu kan. Nah, itu sabar. Tapi sabur di sini bila disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ditakwilkan sebagai Allah Subhanahu wa taala tidak terus menimpakan seksa pada orang-orang yang bermaksiat. Itu maknanya. Ya. Nah, boleh diterimalah. Munasabahlah dengan Allah tidak terus menimpakan seksa pada orang-orang yang berbuat maksiat, padahal Allah boleh saja menimpakan seksa terus. Tengah-tengah buat maksiat itu diazabnya meletup kau punya perut, meletup kau punya bebet kah, kau punya apa kah, ya kan? Nah, boleh saja kan? Tengah-tengah buat maksiat itu Angry Bird pun meletup pum. Nah, boleh saja Allah SWT buat. Tapi Allah SWT tidak lakukan begitu. Itulah dipanggil sabur dalam takwil. Ya, itu kaedah takwil. Okey. Kemudian perkataan lain syakur. Syakur yang kita sebut innallaha sabburun syakur. Syakur, apa arti syakur? Kalau terjemahan kita syakur artinya syukur. Syukur artinya terima kasih. Syukur artinya menghargai orang, menghargai pemberian. Itu dari segi istilahiyah, daripada segi istilah. Nah, adapun bila ditakwilkan ayat Allah SWT, syakur berarti Allah memberi pahala pada amal-amal kecil. Nah, itu dipanggil takwil ataupun tafsir. Ya, takwil itu lebih besar daripada tafsir. Tafsir itu kecil sikit. Jadi takwil syakur itu Allah memberi pahala pada amal-amal kecil. Itu takwil ya. Kemudian sedang arti kata halim. Halim. Dalam Al-Quran ada perkataan halim.
Itu mana bunyi ayatnya? Innallaha ghafurun halim. Itu ayatnya. Sesungguhnya Allah SWT itu maha pengampun, lagi halim. Nah, halim itu katanya sama dengan sabur. Apa? Tidak langsung menimpakan seksa pada orang yang bermaksiat. Sama saja maknanya. Jadi, apa yang disebutkan di sini, perkataan-perkataan yang bukan asma, perkataan-perkataan yang mirip kepada sifat, ya, termaktub di dalam Al-Quran, nah itu pun perlu ditakwilkan. Jelas ya? Nah, perlu ditakwilkan. Tidak sesuai untuk tidak ditakwilkan. Okey. Okey. Kemudian kata musannif, takwil dan tafwid. Itu kita masuk. Takwil dan tafwid ya. Yang kita sebutkan tadi. Takwil apa? Tafwid dulu. Tafwid. Takwil. Dia sebut takwil. Takwil artinya menafsirkan, menghuraikan. Nanti. Takwil. Takwil, ada banyak istilah sebenarnya ya yang terkait takwil. Satunya adalah kalau kita pakai menafsirkan, kemudian yang kedua menerangkan, dan yang ketiga menetapkan. Ini kita pakai tiga istilah saja untuk memberi pemaknaan takwil. Ya. Pada hakikatnya ada banyak lagi yang berkaitan. Ini termasuk apa ya? Termasuk istilahnya, kemudian satu ayatnya, pemaknaan ayatnya, pemaknaan istilahnya, ada banyak. Ya, untuk sampai ini orang belajar nanti kalau kita belajar ulum tafsir, kita akan jumpa itu. Apa perkara yang perlu ada ataupun apa syarat-syarat yang perlu ada dalam penafsiran. Nanti panjang ceritanya. Nah, ini Walid sekurang-kurangnya mengatakan secara umum ya, ada 3 hal besar di dalam takwil. Menafsirkan, kemudian menerangkan, dan menetapkan. Jadi 3 keadaan. Ya, sekurang-kurangnya. Nah, begitu juga dengan tadi apa? Takwil. Yang keduanya tadi tafwid. Tafwid ini mudah saja. Tafwid ini membekukan. Tadi boleh guna istilah beku. Beku. Apa maksud beku? Beku maksudnya tidak dihuraikan lah. Sebaliknya, sebalik ini. Tidak ditafsirkan, tidak diterangkan, tidak ditetapkan. Itu tafwid. Jadi dia beku. Jadi sampai-sampai kebekuan ini ketika ini 300 tahun hijrah, tahun 300 ya, tahun 300. Ini lepas 300. Di sini 300, lepas 300. Mau tulis macam mana? Lepas 300. Lepas 300 itu kaedah ini tidak relevan. Kaedah beku ini tidak relevan. Kenapa? Tadi Walid hujahkan. Pertama, Mu'tazilah menguasai kerajaan, mereka menyebarkan seluas-luasnya fahaman sesat mereka. Mereka menyebarkan seluas-luasnya. Dah kita belajar sudah ya. Tidak tahu semester 1 belajar ke belum. Bahawa fahaman Mu'tazilah itu di dalamnya macam-macam ada. Qadariyah ada, Jabariyah ada, Mujassimah ada, Musyabbihah ada, Mu'attilah ada. Betul? Ya kan? Kemudian tinggal dominan Mu'tazilah. Kenapa dominan? Yang lain-lain pergi ke mana? Qadariyah pergi ke mana? Khawarij, Qadariyah, Jabariyah pergi ke mana? Mujassimah pergi ke mana? Mereka seperti seolah-olah tenggelam. Kerana apa? Kerana didominasi oleh Mu'tazilah. Seolah-olah mereka tenggelam, lenyap seolah-olahnya. Ya kan? Yang timbul adalah Mu'tazilah. Kenapa? Kerana mereka bergantung dengan Mu'tazilah. Kerana Mu'tazilah mempunyai kerajaan dan kuasa pada ketika itu. Okey? Nah, jadi tahun 300, selepas 300 itu timbullah huru-hara di dalam umat.
Timbul huru-hara dalam hal-hal akidah ini. Kacau bilau. Kan? Nah, beku ini, kaedah tafwid ini, kaedah beku ini tidak boleh dipakai. Tidak relevan lagi. Nah, maka para ulama ketika itu bekerja keras menggunakan kaedah takwil. Ya, menafsirkan supaya umat tidak meletakkan Allah seperti makhluk yang bermaharajalela di dalam pendekatan Mu'tazilah. Jadi antara orang yang bekerja keras itu ialah Asy'ariyah, Maturidi, Imam Abu Hasan Asy'ari, Imam Abu Mansur Maturidi. Imam Hambali juga pada ketika itu pun bekerja keras juga dia. Ya, kerana dia tengok begitu keliru, begitu kelang kabut, nah dia pun patah balik kepada akidah Ahlul Asar. Dia membawa akidah Ahlul Asar, mengenengahkan akidah Ahlul Asar. Begitu kan. Walaupun tidak relevan, dia ketengahkan, dia menggunakan kaedah Ahlul Asar tapi mentakwilkan. Fahamkah? Nah, Hanabilah. Itu adalah kelompok Hanabilah. Kalau kaedah Ahlul Asar salaf dia bekukan. Tapi Hanabilah ini dia menggunakan Al-Quran dan Sunnah, ya, tetapi dia takwilkan Al-Quran dan Sunnah. Nah, itu perbezaannya. Okey. Ini dua kaedah ya yang ada di dalam akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Takwil dan tafwid. Jadi mau tanya apakah di situ? Ada mau tanya kah sebelum kita lanjutkan? Jadi terserah kita lah nanti bila kita faham. Sekarang faham ya? Tafwid itu artinya beku. Contohnya Allah bersemayam di atas. Wallahu 'alal 'arsy istawa. Allah SWT bersemayam di arasy. Perkataan bersemayam itu terjemahan. Ya, berada dan sebagainya, duduk dan sebagainya, itu adalah terjemahan. Nah, macam mana arasy? Macam mana Allah bersemayam? Bagaimana Allah SWT duduk? Nah, itulah pertanyaan-pertanyaan yang akan timbul. Betul kan? Nah, jadi kalau pendekatan beku, pendekatan tafwid, mereka mengatakan itu terserah pada Allah, kita tidak tahu. Itu saja. Ya. Kita tidak tahu bagaimana, serah pada Allah. Tapi kalau pendekatan takwil, maka ditafsirkan apa setiap istilah itu. Di atas, apa itu di atas? Apa itu istawa? Kan? Apa itu arash? Nah, semuanya ditakwilkan. Ya, diperjelaskan, diterangkan supaya umat tidak menjadi keliru. Jelas ya? Masya Allah, tabarakallah. Jadi ini barangkali hikmahnya ilmu. Hikmahnya ilmu dan menjadikan umat ini mempunyai pengetahuan berkaitan dengan akidah secara khususnya. Pengetahuan berkaitan dengan akidah secara khusus. Masya Allah, tabarakallah, tabarakallah. Okey. Kemudian kata musannif. Dan tiap-tiap nas. Kenapa adanya takwil dan tafwid? Kenapa? Katanya, dan tiap-tiap nas yang menimbulkan prasangka. Tiap-tiap nas. Nas itu ada dua. Ya, yang disebut sebagai nas ada dua. Satu Al-Quran dan lagi satu hadis. Ya, dalam soal penafsiran, kedua-duanya disebut sebagai nas. Nanti kalau orang mau sebut nas Al-Quran, nas hadis, orang akan sebut begitu saja. Nas Al-Quran atau nas hadis. Ya kan? Jadi kedua sumber itu disebut sebagai nas. Sampai orang sekarang ada nasnya, ada naskah, misalnya. Ataupun ada dalilkah? Okey. Jadi nas itu nas yang menimbulkan prasangka. Apa menimbulkan prasangka? Apa maksudnya? Maksudnya nas yang tidak jelas. Ya kan? Nas yang menimbulkan prasangka ataupun andaian, kita sebut begitu. Ya. Nas yang menimbulkan prasangka ai andaian yang tidak jelas. Prasangka dan andaian. Dalam bahasa Arabnya dipanggil mutasyabihat.
nas-nas yang mutasyabihat. Jadi ada nas yang mutasyabihat, ya. Yang ialah mutasyabihat. Apa itu mutasyabihat? Yang tidak jelas, yang tidak jelas dari segi pemahaman, yang memerlukan kepada pencerahan, yang tidak boleh dipegang begitu saja. Macam Wahabi ini dia pegang nas begitu saja. Kan? Jadi nas-nas yang menimbulkan prasangka, ataupun kita sebut apa tadi? Prasangka ai menimbulkan banyak andaian, ya, menimbulkan prasangka ai banyak andaian. Nanti kalau yang mengandaikan itu orang jahil, macam-macam jadinya, ya kan? Ataupun disebut mutasyabihat. Ayat-ayat mutasyabihat disebut begitu. Okey. Menimbulkan prasangka, aikan yang tadi, adanya keserupaan. Adanya keserupaan. Ini istilah. Adanya keserupaan antara Allah dengan makhluk. Itu dipanggil ayat mutasyabihat. Ataupun ayat yang memerlukan kepada ayat yang banyak boleh diandaikan macam-macam. Ya kan? Itu dipanggil ayat-ayat mutasyabihat. Okey. Menimbulkan prasangka. Dan adanya keserupaan. Contoh wajah. Wajhullah. Contoh yadullah, tangan Allah. Contoh kalau dalam hadis disebut jari jemari Allah, ada kan? Dalam hadis. Nah, banyaklah dalam Al-Quran. Nanti kita belajar Al-Quran, kita belajar khusus ayat-ayat ini, kita akan jumpa ayat-ayat mutasyabihat ini banyak. Yang mana ayat-ayat ini kelihatannya menyerupakan makhluk, menserupakan makhluk dengan Tuhan. Itu. Jadi kita perlu keluar daripada keserupaan itu. Maka takwilkanlah, kata Syekh Ibrahim Laqani, takwilkanlah. Jadi ayat-ayat seperti itu perlu ditakwilkan. Takwilkanlah ia. Siapa yang boleh mentakwilkan itu? Ahlinya lah, ulama lah. Jangan kita pandai-pandai mau takwil, kita bukan ahli, ya kan? Siapa ahlinya itu? Ahli Al-Quran. Ahli ahli Al-Quran itu ada dua. Ada ahli Al-Quran yang disebut sebagai tartil, ada ahli Al-Quran yang disebut sebagai tadabbur. Jadi yang boleh takwil itu adalah ahli Al-Quran yang tadabbur. Kan? Bukan tartil. Begitu, ya. Jadi takwilkanlah. Maka kita pun ada di sisi kita ada ulama-ulama tafsir yang mentakwilkan Al-Quran, gitu kan? Ulama-ulama hadis yang mentakwilkan Al-Quran, kemudian tergabung ulama yang mentakwilkan Quran, mentakwilkan hadis, maka mereka takhrijkan keluar menjadi ilmu dan sebagainya. Itu takwil. Atau kalau kita tidak mau mentakwilkan, serahkan kepada Allah, ya. Serahkan kepada Allah, ya. Serahkan kepada Allah. Nah, serahkan kepada Allah itulah yang disebut sebagai tafwid. Ya. Kalau kita tidak boleh takwilkan dia, serah kepada Allah SWT. Nah, itulah tafwid. Ya, di mana orang-orang yang berpegang, para ahli al-athar yang berpegang dengan tafwid itu, mereka lebih bersifat menyerahkan kepada Allah SWT. Allah lah yang Maha tahu. Mereka tidak langsung mengkritik pemaknaan-pemaknaan itu. Itu tafwid. Jadi katanya serahkan kepada Allah dan bermaksudlah. Jadi ketika kita sama ada mentakwilkan ataupun mentafwidkan tadi, bermaksudlah untuk menyucikan dengan tujuan, ya. Bermaksudlah artinya dengan tujuan untuk menyucikan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika kita takwil ataupun ketika kita tafwid, kalau dari segi struktur kedatangan, tafwid dulu baru takwil, gitu kan? Sama ada kita mau tafwid ataupun kita mau takwil, nah tujuannya adalah menyucikan Allah Subhanahu wa taala.
Jadi perlu dikhitabkan ya, perlu dikhitabkan maksud ataupun tujuan kita adalah menyucikan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Faham ya? Kemudian kata musannif setiap nas Al-Quran dan hadis yang menggambarkan itu kita sambung. Semaqal Allahu a'lam. Okey, ada soalan kah? Ada soalan kah? Hanabilah dia Imam Ahmad Ibn Hanbal sendiri. Sebab Imam Ahmad Ibn Hanbal hidupnya pada dekat 300 dah. Dekat 300 Hijrah dan masuk ke 400 Hijrah. Itu Ibn Hanbal. Asy'ariyah. Dia kalau ikut daripada segi tahun ya, kita saja meletakkan susunan saja. Hanabilah Imam Ibn Hanbal ni dia duduk di sini. Dia duduk di sini. Tapi akidah itu diteruskan. Imam Ahmad Ibn Hanbal, Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah semua depa ahli al-Azhar. Depa semua ahli al-Azhar. Kan? Akidah depa tu disebut sebagai Hanabilah. Doktrin akidah depa tu disebut sebagai Hanabilah. Sebab dia melepasi fasa. Jadi Hanabilah itu bukan merujuk kepada nama Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Hanbal di sini. Tapi Hanabilah itu merujuk kepada metod akidah. Metod akidah. Sebab metod akidah Ibn Hanbal, walaupun dia ahli al-Azhar pada awalnya, tapi dia ada sedikit perbezaan. Apa perbezaan? Dia menggunakan takwil. Sedangkan ahli al-Azhar menggunakan tafwid. Itu beza dia. Jadi penerus kepada Hanabilah ni memang adalah. Penerus itulah yang disebut sebagai Hanabilah. Mereka membawa balik mengguna pakai kaedah ataupun metod ahli al-Azhar ni ketika berdepan dengan Mu'tazilah yang bermaharajalela. Tapi tak boleh nak tangkis. Sebab itulah. Sebab itu metod Hanabilah ni pun terpadam dengan tu aja. Dia terpadam sekerak jalan sebab dia tak boleh nak tangkis Mu'tazilah. Sehingga terbangunlah Asy'ariyah dengan Maturidiyah ni. Barulah Mu'tazilah itu berjaya ditangkis. Pemikiran mereka, pahaman mereka berjaya ditangkis. Kan? Jadi saya susun di sini bukanlah merujuk kepada tahun-tahun mereka, masa-masa mereka, tapi merujuk kepada akidah-akidah yang ada, yang berjalan di tengah umat sampai sekarang. Begitu. Ya, ada. Mereka orang-orang yang menggunakan akidah Hanabilah ni, kalau dirujuk di dunia ni, menggunakan Hanabilah yang ada kita kata secara umum di Saudi ya. Tempat lain pun ada tapi tak banyaklah, tak banyak. Kan? Sebab semua ni adalah ahli sunnah wal jamaah lah. Semua ni pada dasarnya semua ni ahli sunnah wal jamaah lah. Semua ni diklasifikasikan sebagai ahli sunnah wal jamaah. Jadi yang tak terlibat dengan macam ni, maka mereka bukan ahli sunnah wal jamaah. Okey, saya tunjuk. Pak Haji tanya Ustaz, Hanabilah ni ada di mana? Di Saudi masih ada. Di Saudi. Itu pun dia kelompok kecil yang tak boleh berkembang. Dia tak boleh nak berkembang sebab dia hanya mentakwilkan ayat-ayat Al-Quran. Dia tidak keluar metod daripada Al-Quran itu susun sebagai metod yang boleh dipelajari secara disiplin. Maka dengan sendirinya dia tak berkembang. Sebab ilmu ni dia ada perkembangan dia. Okey. Jadi di Saudi ada, di tempat-tempat lain itu adalah pecahan-pecahan sikit-sikit yang bawa balik. Jadi sebab itu di Saudi kita kenali dua. Satu Wahabi, Hanabilah. Kita sebutlah Wahabi ini sebab doktrin fiqh Wahabi itu ada. Kan? Disebut Wahabi Hanabilah ini kerana mereka merujuk kepada metod Ibn Hanbal. Mereka menggunakan pakai metod akidah Ibn Hanbal. Saya suspek saya macam ni je. Imam Mekah, imam siapa nama dia? Mai ke sini tu. Kan? Bila dia mai ke sini dia pun jadi imam di Masjid Putrajaya kan? Bismillahirrahmanirrahim. Pas mayang baca doa, wirid baca doa.
Jadi menunjukkan kata Imam Ahmad yang pada Mekah tu dia bukan Wahabi Hawu Biru ni, dia Wahabi Hanabilah. Wahabi Hanabilah yang menerima lepas sembahyang ada wirid ada doa. Wahabi Hawu Biru ni dia tak terima. Jadi maknanya Wahabi Hanabilah satu, tapi tak banyak ya. Yang kedua Wahabi Mujassimah. Wahabi Mujassimah. Mujassimah ada sebut Musyabbihah ataupun Mu'attilah. Wahabi ni batil ya. Wahabi ni batil. Wahabi ni. Wahabi itu abang ada Tuhan, ada tangan, ada kaki. Tak? Mujassimah, Musyabbihah, Mu'attilah. Wahabi ni batil. Sebab apa batil? Sebab bercanggah langsung dengan ahli sunnah wal jamaah. Wahabi Hanabilah ni masih mereka tergolong dalam ahli sunnah wal jamaah. Itulah. Boleh faham tak? Macam mana? Dia Allah Alam gitu aja. Habis-habis pun dia, sama ada dia menggunakan tafwid ini, beku benar tu dia tak cakap apa, itu serah pada Allah. Ataupun dia menggunakan takwil, dia menggunakan kaedah takwil kita cerita tadi, ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tahu keluar sifat letak, dia takwil. Dia takwil ayat tu, qul huwallahu ahad, apa dia? Dia takwil ayat macam tu. Jadi takwil ayat macam tu siapa yang nak boleh? Orang betul-betul alim boleh. Kita hak Quran pun tak ingat, tak hafal ayat apa, surah apa ni nak pakai guna. Itu masalah dia. Kan? Jadi dengan sendirinya Hanabilah ni, walaupun Hanabilah ni dia bawa tafwid, dia bawa kaedah alil asar, cuma dia takwil saja, tapi tak boleh berkembang. Tak boleh berkembang kenapa? Kerana orang nak menanggap apa? Ilmu ni dia mesti ada sesuatu yang boleh ditanggap. Kalau macam tu nak menanggap apa? Dia jadi macam tu keadaan dia. Jadi dengan sendirinya tak berkembanglah Hanabilah ni. Ada saki-baki di Saudi tu pun mereka duk tempek-tempek. Duk mengaku salafi lah, duk mengaku alil asar lah dan sebagainya. Itu je lah. Lain-lain tak ada perkembangan apa. Macam tu. Sedikit di Jordan. Di Jordan pun dia boleh lah juga di Jordan. Tapi tak boleh menguasai semua juga. Sebab ulama-ulama lama Jordan ni dia membantah. Menolak fahaman ni. Begitu. Boleh nampak idea kan? Ya. Alhamdulillah. Itu yang kita duk bagi penerangan, bagi nampak tu. Sampai di sini kita bincang tentang takwil dengan tafwid. Faham dulu apa itu takwil, faham dulu apa tafwid. Nanti kita perhalusi insya-Allah dengan izin Allah SWT. Okey. Kemudian kata musannif wallahu alam. Kacau pula dah. 2 hari tak kacau, ini memang kacau dah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين.